dunia semakin hijau. Maksudnya ialah semakin elok. Tapi akhirat kita semakin ketinggalan. Sahabat tak ada handset, tak ada smartphone, tak ada dapur gas, tak ada elektrik, tak ada apa, ibadat banyak. Imam Hambali bila kena pukul dalam jail, dia tak nak jadi mufti, ditangkap, kena kurung dalam jail, kena belasah. Sakitnya kena belasah dalam jail, Imam Hambali tak larat nak semayang tahajud banyak, dia hanya mampu solat setiap malam 300 rakaat saja. Kenapa 300 rakaat? Tak larat. Sakit, kena pukul. Kita tak kena pukul lagi. 3 tahun tak semayang tahajud. Kalau kena pukul, dengan subuh-subuh tak semayang. Nampak lagi? Orang dulu, dunianya sedikit, akhiratnya banyak. Kita dunia Allah beri hebat, nak akhirat kita kurang. Adil dah Allah ni. Betul tak?